sebab tu masa kita buat connection ni, connection ni kan kita ada buat ni refresh when open lah, check. So bila kita open je nanti dia akan auto refresh. Tak, macam ni okey. Kita buka, close, kita save ni, kita save. Okey, tutup. Yang ni pun kita save, tutup. Okey, cuba kita update yang ke-6. Yang ke-6 katakanlah apa-apalah, buku RM8. 5, 6, 8. So, dah rugi pula. Okay, jualan ni pula ni. Buat dia baru. Buat dia baru.